Susulan kes pencerobohan sekumpulan individu di Hutan Simpan Banding digeri awal Mac lalu. Tahap penguatkuasaan di hutan berkenaan akan dipertingkatkan. Menteri Besar Perak Datuk Seri Sarani Muhammad memaklumkan kerajaan negeri sedia menambah penguatkuasa di lokasi berkenaan. Kita akan menambah bilangan penguatkuasa sebab kawasan itu tak berpagar. Ya. Ada orang masuk malam, ada orang menyalahgunakan hubungan baik dengan orang asli. Okay, dia masuk jadi tak dapat kawalan. Kecuali kita ada penguatkuasa yang mencukupi untuk memantau. Sebelum ini, 8 individu didakwa atas kesalahan memasuki hutan simpan banding Grid tanpa permit sah dan telah dikenakan denda RM7,000 oleh Mahkamah Majistret Kuala Kangsar pada 8 Mac lalu. Kejohanan hoki Piala Sultan Azlan Shah ke-30, skuad hoki lelaki negara melakar kemenangan menewaskan juara 3 kali Korea Selatan 1-0 pada perlawanan kelima di Ipoh malam tadi. Saingan berlangsung di Stadium Hoki Azlan Shah menyaksikan kedua-dua pasukan saling bertukar serangan sebaik permainan bermula. Speedy Tigers membuka tirai jaringan pada minit ke-7 menerusi gol padang daripada Akhimullah Anwar Esok. Tersentak dengan gol tersebut, Korea Selatan cuba menggandakan asakan namun digagalkan dengan ketumpulan penyudah. Aksi cemerlang skuad kendalian Sajid Singh mengawal gawang daripada Di Bolosi turut membantu Malaysia mengecewakan pasukan lawan dengan kemenangan 1-0. Kemenangan itu bagaimanapun gagal meletakkan Malaysia di final selepas menamatkan saingan Liga di kedudukan ketiga di belakang Jepun dan Pakistan. Hari ini Malaysia dijadual menentang New Zealand pada perlawanan penentuan tempat ketiga dan keempat.